Okay, kita buat one more test, balance test. Kita tengok badan dia boleh balance tak, right? Kita cuba juga balance test. Okay, dia katakan dia lawan balik tuan. Boleh eh? Okay, satu, dua, tiga. Okay, memang kuat lah. Sekarang, boleh tak naikkan kaki you macam kung fu style? Ah, kung fu panda ni. Ah, dengan keran tiga, lawan balik ya. Satu, dua, tiga. Alright, sekali lagi. Cuba balancekan kaki kita, jangan jatuhkan eh? Satu, dua, tiga. Memang tak boleh. Right? Sekarang kita tengok dalam masa tujuh saat apa yang berlaku. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Okay. Naik atas, kaki naik atas, lawan balik, tengok kaki tu jatuh tak tuan. Satu, dua, tiga. Boleh balance tak? Ha? Boleh balance tak? Ha? Tuan dapat tak beza dia? Dapat kan? Pasal apa? Dalam masa tujuh saat, teknologi ni akan tembus masuk dalam badan kita dan dia akan improvekan circulation dan balancing system kita. Itu yang berlaku.